What's up, Beyblade fans? Okay, semua, apa khabar semua? Sekarang kita akan buat request any battle, iaitu daripada Abi play the game Chozetsu Spigen Zero Turn dan juga Zeta Prime versus Chozetsu Achilles Zero Dimension. Ini jenama Flame. Ini jenama apa orang panggil? Ni jenama SB. Dua-dua dia orang tak ada tempat nak taruh level chip, tapi dia orang ada unbursable wing. Ini warna hitam. Ni pula yang warna ni tepi ni. Okey, saya tak tahu macam nak guna ni. Dua-dua jenis balance. Ini saja pertarungan balance di antara Shu Kurenai versus Aiga Akabane. Jadi jom kita battle. Otawa saya akan launch ni dalam mode right. Jadi jom battle. Spigen Chozen Spigen dalam mode attack. Dalam mode attack Spigen Chozen Spigen. Ready set 3 2 1. Okay, so guys, saya rasa dalam mode attack kot. Laju semacam. Itu dia Chozen Spigen menang. Satu markah untuk Chozen Spigen. Oh, dia pernah beritahu. Macam biasa peraturan dia, 5 markah ada wall. 5 markah tak ada wall, 5 markah ada wall. Okay, jadi 1-0 satu markah kepada Chozen Spigen. Dan ini episode 48 eh, di mana Chozen Spigen menentang Chozen Achilles sebanyak kali. Okay, sorry guys. Sorry guys, dia main macam ni. So, jadi sini nampaknya tak berdaya. Okay, itu dia 2 balance kosong. Chozen Spigen 2 markah. Chozen Spigen kosong. Walaupun kita launch Chozen Achilles number 3, 2, 1. Wow, Chozen Achilles. Itu padu daripada Chozen Achilles. Dia tolak Chozen Spigen. Macam ni, mak terus keluar. Satu markah untuk Chozen Achilles. 3, 2, 1, go. Eh, sorry guys, don't miss noise. Tapi kita taruh je lah. Ni kalau Achilles kalah, Achilles kalah 3-1. Ada sepihan eh, korang tengok ni. Sepihan. Nampaknya Chozen Achilles ni macam nak hampir patah banyak kali. Okay, kita teruskan juga. Okay, 3-1. 3-2-1. So, Chozen Spigen memang kuat. Dia keluarkan macam tu je. 4-1. So, Chozen Spigen berat eh kalau korang tanya. Okay. Ready set 3 tu lah. Oh, walaupun saya launch dekat-dekat, Chozen Spigen masih menang. Okay, 5-1. Maksudnya pemenang untuk round yang tak ada wall adalah Chozetsu Spigen. Okay, kita main ada wall pula. Ini dia ada wall. Okay, 0-0 balik. Ready, set 3, 2, 1, go. Sorry guys, saya hilang momentum. 3, 2, 1, go.
Kayaknya dia belum mengejar. Jose Angeles kalah 1 balas kosong. Okay, round 2. 3, 2, 1. Sorry guys. Kali ni tak boleh keluarkan masa dengan mudah. Itulah Chargers 3 menang 2-0. Okay, kita tukar launcher dengan launcher red pula. Lagi serius tu kot. 3-2. So, just pegang menang lagi. Sekejap eh. Okay. So, just pegang menang lagi. Itu menjadikan 3 balas kosong. Come on lah. So, Aziz Acar lah. Startkan tak boleh menang. 3, 2, 1. So, dia actually masih laju. Mungkin dia ada chain kali ni. Tak ada. Itu menjadikan markah sekarang adalah 4 berbalas kosong. Chosen speaker 4. 4 berbalas kosong. Okay, ini akan jadi mungkin final round saya rasa. 3, 2, 1. Oh, actually, oh boy, actually, hey, epic comeback, 1 markah untuk Chose actually, 1 balas 4. Okay, teruskan lagi. Ready, set, 3, 2, 1. Wey, Chose actually padu lah. Okay, itu dia seri masih 1 balas kosong. Salah. Chose actually 1, Chose Spigan 4. Sekali lagi. 3, 2, 1. Seri lagi. Teruskanlah lagi. Kita tukar mode Chose Spigan kepada mode stamina. Boy, Chose Spigan, epic comeback guys. Epic comeback untuk Chose actually. Chose actually dah ada 2 markah. Chose Spigan masih 4. Boleh ke Chose actually buat epic comeback? Masih ada lagi video ni. Hanya di Bay Bros saja. 3, 2, 1, ayo. Hajar. Okay, itu dia kita dah tahu dah sama lah. Chose Spigan dengan markah 5 balas 2. Walaupun bagaimanapun Chose Achilles
perform agak bagus menentang Chosen Spring yang berat ni dengan frame turn daripada DS ni yang buatkan dia berat. Dan layer dia is Chosen Spring, Chosen Achilles punya layer ni ada chain tau. Dengan bersebul wing, korang boleh tengok kat situ. Sekejap, dekatkan sikit. Okay, korang boleh nampak benda biru situ kan. Dia halang. Nampak saya nak burst kan? Tak boleh nak burst kan. Jadi dia memang ada potensi. Tapi kena ada disc yang berat. Walaupun zero tak cukup, kena pakai frame berat mungkin. Mungkin pakai turn kot. Okay, jadi pemenangnya adalah Frozen Suspigod. Jadi kita akan buat last bonus round. Tak apa buat bonus round je ni. Saja-saja. Okay, sorry guys, miss launch. Chosen Spring menang. Bonus round pun Chosen Spring menang. Okay, jadi sekian saja untuk video hari ni. Korang boleh request lagi kat bawah Chosen Achilles nak lawan apa ataupun Chosen Spring nak lawan apa. Jadi sekian saja untuk video hari ni. Harap korang tekan butang like dan subscribe. Bye semua. Bye.